Malaysia mencari lebih banyak peluang perniagaan dan pelaburan di Arab Saudi yang mampu membantu melonjakkan pertumbuhan ekonomi. Demikian kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Malaysia membangunkan kekuatan tersendiri seperti pengurusan lapangan terbang yang boleh memberi manfaat kepada Arab Saudi dan negara lain. Ianya termasuk rawatan kesihatan, pengeluaran tenaga dan perumahan awam. Beliau berkata demikian kepada media Malaysia selepas menyampaikan ucap tama pada Forum Ekonomi Jeddah JEF 2016.